Aspek undang-undang adakah boleh dijual begitu saja sebab kalau uh, kalau anda lihat juga di pusat-pusat membeli belah saya juga perhatikan uh, banyak dijual begitu saja dan sesiapa saja sebenarnya boleh pergi ke kios-kios ini dan membeli uh, rokok elektronik ini dan bagaimana bulan uh, kandungannya dikatakan nikotin kandungan nikotin itu juga sangat berbahaya dan uh, tidak dapat membantu seseorang itu membuat tabiat merokok. Jadi persoalan-persoalan ini kita akan uh, jawab bersama uh, dengan uh, tetamu. Kita pada pagi ini iaitu Dr. Subvinder Singh Yang merupakan ketua penolong Pengarah Kanan unit kawalan tembakau dan FCTC Bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia Selamat pagi Dr. Selamat pagi Banyak sebenarnya soalan saya lihat di uh, Facebook kita pun Memang banyak soalan ramai yang tak pasti Sama ada Okey ke tidak okey ke uh, uh, Bahaya ataupun tidak bahaya Seperti yang kita sebutkan dan, uh, uh, dan Tapi sebelum itu okay, Dan doktor sendiri ada bawa uh, beberapa contoh Ini tadi yang seperti saya tunjukkan Contoh ini uh, Ruka elektronik uh, Ini dia Yang ni pula perisa mentol Tapi sebelum tu Kita nak saksikan dulu Ini laporan tadi mengenai um, Kandungan uh, Sesuatu ruka elektronik Kita saksikan Uh, terlebih dahulu, saya dan kita... Elektronik mula dikesan pada tahun 2003 yang diusahakan oleh sebuah syarikat di Beijing. Ia dianggap sihat kerana tidak mengeluarkan asap dan bau. Ini disebabkan oleh tiada pembakaran tembakau dilakukan. Rokok ini dianggap mampu menghilangkan ketagihan perokok tegar namun kandungannya dikatakan masih berbahaya. Hasil kajian menunjukkan sebatang rokok elektronik turut mengandungi cecair nikotin di dalam pelbagai kepekatan sebagaimana kandungan rokok biasa. Malah propilen glikol yang spesifik di dalam tembakau turut ditemui menjual, mengedar dan menyimpan rokok elektronik adalah satu kesalahan di bawah Akta Racun 1952 serta peraturan-peraturan kawalan dadah dan kosmetik 1984. Okey, saya rasa itu if, um, dan cukup berguna untuk pengguna dan juga kita sendiri untuk mengetahui um, apakah kandungan dalam elektronik sigaret. Jadi, doktor ada apa-apa yang ingin ditambah? Okay. Terlebih dahulu saya mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada Zul dan uh, PHM HCI untuk menyebut saya bagi menghadiri sesi pagi yang mulia ini okay. untuk memberi sedikit penerangan tentang uh, elektronik segmen mm. ataupun uh, yang dikenali sebagai rokok elektronik. Mm. Uh, sebenarnya uh, saya ada satu uh, gambaran keratan atas uh, se sebatang rokok elektronik mm. di mana ianya uh, meliputi uh, beberapa segmen yang yang terdiri daripada bahan moncongnya, kartridgenya hmm. Uh, yang mengandungi uh, uh cecair nikotin okay. yang uh, merupakan satu uh, uh, satu cecair di bawah uh, kumpulan C atau racun Uh, kebangsaan okay. 1952 uh -huh. dan uh, terdiri daripada elektromizer, uh -huh. uh, elektronik circuitnya dan bateri uh -huh. so kesemua ni uh, merangkumi uh, sebatang robot elektronik uh -huh. yang dijual di pasaran baru-baru okay. uh, ni di Malaysia uh -huh. dan menerima perhatian golongan, golongan uh, remaja uh -huh. terutamanya dan dipasarkan di, di di Malaysia sebagai satu alat pemberhenti Uh, uh, quick smoking device. okay. Uh, yeah. Ah risalah-risalah yang dibekalkan mm -hmm. uh, di di pasaran. Ya. Okey, jadi yang uh, seperti disebutkan di dipasarkan kalau ah uh, rokok ya elektronik ini boleh membantu untuk berhenti um, uh, daripada merokok terusan rokok yang biasa itu Jadi ini merupakan satu um, uh, taktik yang digunakan Adakah ianya benar? Adakah ianya sahih? Bagaimana, uh, Doktor? Uh, dari segi laporan uh, WHO, uh, Scientific Basis and Tobacco Regulation, uh, menyatakan laporan saintifik ini adalah berasaskan kepada kajian, beberapa kajian yang dilakukan mm -hmm. di beberapa negara mm -hmm. di mana uh, tiada kajian saintifik yang boleh membuktikan mm -hmm. bahawa alat terapi rokok elektronik ini mm -hmm. terbukti sebagai Cess cessation smoking device okay. yang dipasarkan di Malaysia. Ha. Tetapi masih ada kajian yang masih boleh di, dijalankan di, di WHO. Okey, masih lagi kajian dijalankan. Jadi tidak, tidak bolehlah dikatakan 100% ini akan dapat membantu seorang itu berhenti merokok. Ya. Yeah. Okey, dan uh, okay, doktor kita sebelum kita pergi lebih lanjut dalam uh, diskusi kita, kita ingin saksikan apa kata orang ramai mengenai e-cigarette uh, ataupun uh, rokok, elektronik. Okay, uh, rokok elektronik ini. Kita saksikan. Okey, rokok elektronik ni bagi saya dia eh apa kira, kira elok lah untuk yang kepada yang nak apa nak berhenti-henti rokok ni kan eh, sebab rokok elektrik ni dia tak ada bau tau walaupun dia ada pisa-pisa dia sendiri kan eh, tapi hisap kat mana pun tak ada bau so elok lah untuk yang rokok-rokok tegar ni ah, sekarang untuk nak berhenti kan eh. kalau rokok elektronik ni eh, dia pakai ada dia punya lipid tau dia punya tu dia ada harga dia dah 25, 20 lebih lebih kurang macam tu lah tapi jangka masa panjang tu mungkin uh, ada buruknya sebab dia menggabungkan antara elektrik dengan uh, air Bagi saya rokok elektronik ni Maybe dia punya efek kurang daripada rokok biasa Tapi saya tak rasa tak elok juga sebab Merokok pun dari segi mana pun tak bayar untuk kesihatan eh. Tapi dia tetap gunakan macam ini sebab alkimia lah untuk Untuk buatkan, hilangkan rasa apa lah kalau, Tapi kita tetap, tetap kita tak kita isap Kita kita isap lagi Kita ada baca artikel ni Ada prof tu cakap Memang kesan dia sama yang macam rokok biasa Ok, bagi saya rokok elektronik Dan rokok biasa dia sama je kesan ni Dia macam Rokok elektronik mungkin dari segi Kuantiti dalam mind dia Kesan kepada perokok mungkin kurang sikit Berbanding rokok ni Okey tadi katakan dengan beberapa pendapat, katakan sama saja dengan esam rokok biasa. Jadi, apa uh, uh, komen uh, Dari segi kajian saintifik yang uh -huh. dilakukan pada tahun 1998 uh -huh. oleh seorang pakar uh, bedah di Amerika Syarikat uh, yang bernama C. Everett, telah membuktikan bahawa uh, terdapat ketagihan yang ketara uh -huh. ya selepas okay. uh, menghisap rokok elektronik uh -huh. dan ketagihannya sama seperti Uh, mengambil uh, hmm. heroin Oh, okey. Yeah. Lagi serius. Uh, yeah. uh, kalau begitu ya. Yeah. Jadi yang yang perlu diingat sebenarnya memang a uh, electronic cigarette ni bukannya dihisap tu angin atau apa-apa yeah. <laughs> tapi memang ada nikotin yeah. uh, di situ. Jadi oleh kerana ada nikotin itu bagaimana dari segi aspek undang-undang uh, untuk -undang, bagaimana ianya boleh dijual begitu saja di Facebook pun orang boleh boleh buat order dan sebagainya kan. Nah, jadi bagaimana uh, cacai nikotin ni telah diklasifikasikan dalam kumpulan si Akta hmm. racun uh, tahun 1952 hmm. di mana ia diklasifikasikan sebagai racun hmm. dan untuk uh, penjualan dia hmm. ini seharusnya di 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 uh, didaftarkan di bawah peraturan okay. peraturan kawalan dadah dan hmm. kosmetik kebangsaan tahun 1984 okay. di mana uh, Uh, cecair nikotin ini uh, seharusnya yang terkandung dalam cartridge rokok elektronik ni hmm. uh, perlu didaftarkan hmm. Uh, okay. di bawah peraturan tersebut. Hmm. Okey, jadi sebab itulah uh, saya ada sebutkan tadi bila saya pergi ke uh, pusat uh, membeli belah kita boleh lihat ada kios-kios yang disediakan yang menjual rokok ini dan ianya terbuka kepada orang ramai dan satunya mengundang juga lah orang yang tak pernah lihat macam eh interesting juga ni dan bila nampak poster di situ tulis list boleh membantu berhenti merokok kan jadi itu menjadi satu daya tarikan jadi bagaimana kiosk-kios -kios ni sebenarnya adakah mereka adakah mereka menyalahi undang-undang ataupun mereka telah didaftarkan ataupun ada yang mereka tidak mendaftarkan diri dan sepatutnya tidak boleh jual rokok elektronik sebenarnya uh, perlu pendaftaran hmm. dilakukan di bawah peraturan-peraturan uh, kawalan dadah hmm. dan kosmetik bangsaan hmm. tahun uh, 1984 hmm di mana uh, uh, mengikut akta racun uh, seseorang yang berdaftar uh, pengamal perubatan seorang uh, farmasis hmm. yang berdaftar hmm. hanya boleh uh, membekalkan uh, melalui preskripsinya okay. uh, rokok elektronik ini hmm. sebarang preskripsi itu harus dibekalkan oleh mereka yang berdaftar sahaja okay. selain daripada itu penjual-penjual hmm. itu tidak mempunyai apa-apa pendaftaran hmm. daripada hmm. Ya, Jadi sebagai kita... pengguna macam mana kita nak tahu, uh, ada sama so, ada mereka ni dah didaftarkan atau tidak? Harus kita bertanya? Ya, seseorang so, uh -huh. pengguna itu boleh menanya uh -huh. tentang sejarah pendaftarannya uh -huh. dan boleh menanya tentang kesan sampingan. Uh -huh. Tetapi mengikut uh, gambaran uh -huh. dan risalah-risalah yang dibekalkan, uh -huh. uh, mereka memaparkan uh -huh. bahawa nikotin. Tidak bahaya ya Tidak membunuh Okey So apa-apa dia yang dia terbaca di studio itu yeah. Nikotin itu tidak bahaya Ya yeah. uh -huh. So benda-benda ini Harus dibaca dengan teliti okay. Dan harus diselidik hmm. Dengan lanjutnya hmm. Tentang kesan sampingan rokok elektroniknya uh -huh. Mungkin jangka masa panjang Dan jangka masa pendek yeah. Dan melibatkan kos uh -huh. Sebab rokok elektronik dipasarkan uh -huh. Pada harga RM300 Okey Dan ianya di bekalkan dalam beberapa perisai ya? klasik strawberry mentol dan sebagainya hmm, okay. So benda-benda ni harus di, yeah. dikaji sendiri. Yeah, ya, jadi itu bila menjadi tarikan juga ada pelbagai rasa juga betul yeah. dengan strawberry dan juga yeah. klasik. Jadi bagi pihak kementerian sini bagaimana uh, agaknya caranya untuk meningkatkan kesedaran mengenai bahayanya ataupun apa sebenarnya pengguna patut lakukan uh, perlu tahu uh, yang penjual ini berdaftar dan juga memahami betul-betul isi kandung dalam uh, sesuatu uh, elektronik sini bill uh, seseorang pengguna itu boleh menanya uh, lebih lanjut daripada pihak kementerian, uh. daripada unit kawalan tembakau sendiri okay. dan pihak farmasi. Uh. Uh, adakah mereka menerima sijil pendaftaran yang uh. sah. Uh. Dan uh, kita dapat membekalkan maklumat ini secara uh, secara lebih teliti dan selanjutnya. Okey, dan juga saya lihat secara online juga sebab sekarang ni boleh beli apa-apa sahaja yang <laughs> saya dapat <laughs> cari oleh oh, uh, termasuklah like, e-cigarette atau rokok elektronik uh, jadi uh, komen uh, doktor uh, sebenarnya sebelum uh, menjerumus kepada uh, terapi gantian rokok yang dipaparkan yang tidak uh, mempunyai apa-apa bukti kajian saintifik uh -huh. yang sahib uh -huh. uh, seharusnya seseorang individu itu uh -huh. jangan mengambil uh, kesempatan okay. untuk merokok elektronik cigarette ini uh -huh. yang ada di pasaran tempatan uh -huh. kita uh -huh. Dan uh, sebagai nasihat yang yang kukuh uh, dan secara umumnya elektronik sigaret ni memang uh, membawa padah yang hmm. padah yang uh, pada masa jangka masa pendek ataupun hmm. jangka masa panjang di mana kajian saintifiknya masih lagi uh, uh, ongoing ongoing hmm. proses Ya Yeah okay. Jadi kalau ada kalau kita terlihat. Rakan-rakan atau ahli keluarga tu Harus kita beri nasihat lah yeah. Beritahu apa sebenarnya risikonya kan yeah. Jadi apa apa agaknya lagi Kalau sebab cecair tu Dia mungkin ada kuantiti yang berbeza Doktor. Jadi yeah. apa apa risikonya lagi Kalau cecair itu uh, Pada pada apa ni uh, Kuantiti yang, yang tidak mengikut piawaian atau berlebihan Ah, itu yang menimbulkan menimbulkan keresahan mm -hmm. dari segi uh, kegunaannya mm -hmm. dan uh, lagi, uh, lagi, lagi satu sebab adalah uh, sebatan kuantiti bahan kimia yang lain mm -hmm. seperti okay. uh, ethylene glycol mm -hmm. yang merupakan satu bahan anti beku mm -hmm. uh, yang boleh uh, membawa uh, kesan sampingannya mm -hmm. kepada sistem uh, saraf tunjang salur pulmonari dan sistem pernafasan. Okay. So benda-benda ni uh, <coughs> ataupun bahan-bahan ni terdapat dalam cartridge nikotin dalam okay. sebatang rokok elektronik. Mm -hmm. Hmm, Okey, jadi bukan sahaja nikotin, tapi juga ada bahan-bahan lain yang boleh yeah. digunakan yeah. uh, Mengakibatkan uh, kesan sampingan yang tidak diingini yeah. Jadi seperti doktor sebutkan tadi, kalau kita nak berhenti merokok, mungkin menggunakan cara yang telah disahkan keberkesanannya yeah. uh, daripada mengambil uh, electronic sigaret ini. Walaupun kita nak cakap ini freedom of choice lah, tapi kena tahu dari segi undang-undang dan juga dari segi uh, aspek kesihatan seorang itulah. Okey, uh, doktor ada. Uh, uh, soalan uh, daripada pengube kita berkaitan asap itu kan uh, sebab ini gantian dikatakan bau antara menjadi daya tarikan lah oh tak ada bau dan juga tak ada asap tapi ada asap sikit kan menjawablah okay. asap itu bahaya ataupun tidak apa-apa uh, asap yang uh, dibebaskan melalui uh, rokok elektronik hmm. ataupun e-cigarette hmm. ni merupakan asap daripada bahan pembakaran nikotin cecair okay. itu sendiri uh -huh. Dan nikotin ini uh, adalah sebatian yang terdapat dalam uh, tembakau. umum. Hmm. So, asap ni adalah berbahaya. Berbahaya. Sama juga lah. Jadi, yeah. kita di sekeliling pun kalau ada asap tu masih yeah. lagi spesies yeah. yeah, smoking lah. Uh, ya, spesies smoking. Ya, smoking okay, lah. Yeah. Okey, doktor. Terima kasih banyak-banyak. Dia cakap itu banyak uh, maklumat yang kita kongsikan, penjelasan. Dan seperti doktor sebutkan tadi, kalau anda ingin mendapatkan maklumat lebih lanjut, boleh menghubungi kementerian uh, kesihatan. Uh, secara langsung ya, untuk mendapatkan kepastian lah, dan diharapkan juga pihak Kementerian dapat uh, teruskan. Um kesedaran mengenai produk ini. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Subinder Singh yang merupakan ketua penolong pengarahkanan unit kawalan tembakau dan FCTC bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih banyak sangat ucapkan Okey, dan seterusnya dari kita bercerita mengenai e-cigarette ini, kita ingin bercerita mengenai satu program terkini di TV3 bersama dengan Hilmi. Silakan Hilmi. Terima kasih. Dan cukup bermanfaat sekali